Halo pribadi, kerjaan waktu KCT. Halo Juba Wada, mana nih lali juga. Halo Koneto Wada. Oke, Sachun. Halo, Wanda, everybody. Halo. Welcome VIP kita tadi, Juba, Koneto. Halo. Kemudian ini dia ada update baru ah, ini sudah pening oh. Oh, sini apa kata? Ini kita ubah tepi sikit. Sekejap guys, mana setting benda ni sekejap. Benda ni dah lari lah. Haa, letak sini lah. Halo Lin, welcome. Welcome VIP kita Lin. Oke. Okay. Oke, okay, I'm ready. What up? Semua oke okay, eh? Semua lah oke okay, ya. Sekali lagi gua cek, double check sikit lagi. Oke, okay, tu semua oke okay, rasa. Oke, okay, jom. Welcome everybody, what up? Lorang apa khabar semua? Ini malam, apa bikin? Ah, Insta mah. Oh, lupa nak bagi tahu. Halo, no name. Welcome VIP. Lupa nak bagi tahu ada ni recording. Sepena apa? Biasalah untuk layar punya program kan. Dia orang ada buat recording siap-siap. Baru habis ni. Welcome moderator kita Aiza. Oh, masih lagi tak faham kenapa dia ada bunyi double. Tui. Nanti kalau dia dah tak bunyi, bagi tahu lah. Thank you OCO Vini, thank you for the roti canainya. Eh termasuk pula, eh terlive, eh termasuk pula. Hello Su. Dia punya nama ada tanda soal, dia kena panggil Su. Macam pelik sikit, Su. Nah, lawa baju David. Haa, awal baru habis recording ni. Yap. Kau Lisa. Kau ayang wah jap. Eh, tertengok pula. Macam-macam lho lah. Eh, wait, thank you for the subscription-nya. Hello? Halo? Ah, ya? Yeah. Halo? Iya. Yeah. Bisa kat mana? Thank you. Dekat hati dia, Bi. Oi, ishi. Kenapa tu? Tengah apa? Ada kelas ke? Ah, ada kelas. Lagi satu kelas je. Baru Lisa dapat balik. Ah. Oh, iya ke? Ha, okey, okey, okey. Okey. Ha, okey. Nanti ada ambil kau nanti, lah. Baby. Okey, see you later. Okey. Bye-bye. Okey. Oh, Lisa dia. Ada kelas, satu kelas lagi. Thank you, Wen. Tadi for the subscription-nya. Awak tak tahu kenapa subscription tu tak keluar pula. Aduh, pelik-pelik. Betul lah. Wah, Wayne. Welcome our new VIP, Wayne. Tetetetetet. Awak ni semua masuk. Aduh. Aduh. Tak support lima. Mana? Minyak ada lagi tak? Minyak 90 tak apalah, kita isi lah minyak lagi. Aduh dah bersemut. Takkanlah dah bersemut. Dah mana? Tak cakap apa pun. Orang ni. Sanja kan? Dan thank you for the 5 mini speakernya.
Nami dah recording. Nak pakai baju ni ke nak balik salin, guys? Pakai baju biasa, wah singlet tu. Semua banyak. Pakai apa, Adam? Pakai baju ni je. Tak apa ke pakai baju ni? Sorry. Aina. Ada bunyi tak tadi, Aina? Welcome VIP, Aina. Sorry, Aina. Ada bunyi ke tadi? Ada eh? Oh, sorry, Aina. Tak pasal. Maafkan, wah. Badawi, salam. Minum saya. Halo, Fahan. Welcome. Ayo Aina lanjut, janganlah lanjut Aina. Sorry ya. Aduh, sekarang dah Halimah lanjut-lanjut. Mana stesen minyak lah? Haa, sini. Oi, mak kau terkejut. Haa, ke belakang tak tiba Sultana Idina. Wah, dah tukar gambar. Wah. Sudah tukar gambar lah Sultana kita ni. Si minyak lulu. Petrol out of stock. Pala banana dia. Aduh, siapa owner ni? Aduh, hai Aina, thank you for the handheldnya. Thank you. Mula benda. Memang mula bankrupt lah. Mula sangat. Kan dah bankrupt. Faiz, gameplay, thank you for the loss-nya. Aina, thank you for the paper crane-nya, Aina. Mana kapak semalam? Ambil lah, kapak semalam. Oh, nak isi minyak pun. Tak ada tempat . Kenapa saya isi minyak? Macam. Wah, macam tak pernah datang pun sesi minyak ni. Hey, Jalil! Thank you for the subscription-nya! Aduh, mahalnya. 1,500. Terpaksa lah isi. Saya baik sikit je. Jalil, thank you for the list subscription-nya. Kenapalah dia tak keluar bunyi lah? Bengong betul lah. Terpaksa isi minyak tu special tu lah. Bengkrak. Tu lah. Dia letak mula sangat. Kan dah bengkrak. Thank you ya yang mana kasih gift pada Wah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana berkongsi rezekinya. Dan juga Jale, thank you subscription untuk bulan kedua. Wah, tu dia. Welcome VIP kita, Jale. Happy streaming juga, Jale. Eh, lu stream tak? Okay, settle. Thank you Apai for the follow-nya. David, no limit kerja kalau senang cari tak senang? Sama je, mana-mana tempat pun. Kerja senang je. Ui, apa hal ni? Oh, tiba-tiba motherboard ada fix driver pula. Time-time ni nak fix driver tak payah. Oh lah, tengah live. Wah, kat mana ni? Mana ni? Tapi kedai Boss Bear lah. Kita cuci motor dulu. Mana kedai Boss Bear? Sini. Kita cuci motor premium. Bang, saya suka lega lagu Doraemon. Ha, ni lagu Doraemon. Ha, tapi tak boleh. Lagu tu time naik kereta Doraemon je. Wey, thank you for the lollipop. Mana kereta Doraemon? Lama tak nampak, ay. Takkan lama tak nampak. Awak setiap hari naik mah kereta Doraemon tu. Semalam baru ada. Muhammad Faliz, thank you for the 9 TikTok gift-nya. Lagu raya tunggu nanti.
Halo Afiaza, how are you? Atau Ci, waalaikumsalam. Itulah. Nah, tengok lagi komen. Tengok lagi komen dan naik atas divider lah. Ya. Den, welcome VIP. Tolong polis. Cuci motor lu. Aduh, TikTok studio ni lepas update kan, dia makin kecil ah benda tu. Komen orang tu susah nak baca. Apa tu? Kita rosak. Mesti dia orang tak kenal lah. Mak bawa pakai macam ni. Ah, awak nak tengok stok dulu. Welcome! Muhammad Daniel VIP! Cek stok ya, apa lagi ada, apa lagi tak ada. Kita baca komen dulu. Zulfika, waalaikumsalam, halo. Extreme, thank you for the finger heart-nya. Bolo-bolo, thank you for the ketupat-nya. Badan main sekolah ke? Eh, takde lah. Dah ramai ni. Bolo-bolang, ha, tu lah. Tu ada ramai orang. Wah, lambat berapa minit? 12 minit. Ha. Thank you, Wen, for the game-nya. Jangan, nak explore sekejap benda ni. Dia ada macam-macam. Dia sudah update oh, TikTok Studio. Thank you, way. Thank you bukannya for the gamepad-nya. Alif Ganu, waalaikumsalam. Hello. What up? Dia boleh sihat ke? Alhamdulillah. Orang sihat. Lorang sihat tak ni? Lorang sihat tak? Hello, FIFA. Waalaikumsalam, Zack. Alah sihat ke? Mana biar ada sihat ke? Alhamdulillah. Wah, sihat. Christina, thank you for the 6 ketupat. Waalaikumsalam kalau ada yang memberikan salam. Okay. Stok semua cun. Tuan Naki balik kampung. Lisa. Ada kelas. Oh, kejap. Mel. Kita tunggu Lisa habis kelas kan, kita pergi kat dia. Apa, kita tunggu dia lah. Kita tunggu dekat college dia lah. Kan. Ni bawa dia balik. Ha. Esok sudah boleh balik. Yeay. Sudah sihat lah tu. Sudah nak sihat lah tu. Wayne, thank you for the gift-nya. Thank you so much. Kita punya ni VIP terbaru ni. Woohoo. Jangan lupa masuk Discord nanti kita bola-bola. Okay. Halo Loy, cantik baju. Awak baru lupa buat show tadi. Bukan show lah, recording untuk layar kan. Ada nyanyi-nyanyi sikit. Lepas tu malah nak balik. Pakai je lah baju ni. Malah nak tukar baju. Ni Discord kat mana? Dekat profile lah. Dekat awak punya ni. Apa tak? Bio? Apa tu korang panggil? Haa, pergilah tengok. Eh, dah pukul berapa je? Tak habis kelas lagi kan? Lama je kelas dia. David kapak semalam mana? Cik Ponti dah ambil balik lah.
Kenapa soalan double? Mana ada double? Betul ke double? Solong ikut dengar apa? Ha. Cuba lu keluar masuk balik. Papa Oli, thank you for the ketupatnya. Dia yang double tu lah. Mungkin lu yang double kot. Cuba keluar masuk balik. Kata-kata jadi macam tu. Tak ada orang pun. Lu dah balik lah. Mana Nisanya? Tak ada tunggu dia. Nak tahu, aku dapat ikan. Orang balik sahur. Tak ada, Lisa cakap dia ada lagi kelas. Okay, tak double lah. Okay. Play Jui. P Jui. Thank you for the 5 losersnya. Ah, besar kau. Halo. David. Ha. Oh, baru je habis kelas. Ah, elo tu what ada dekat kolej lu ni? Ha? What ada dekat kolej? Tepali tu, tepali tu. Kenapa lu ada dekat kolej? Wah. Yalah, lu cakap lu nak habis kelas kan? Kau datang siap-siap lah. Aduh, David. Kenapa? Kenapa? Aduh. Tepali tu. Okay. Ha. Dia dah habis lah. Asal mana motor lah? Asal motor lah tinggal tayar ni? Oh ada. Oh wabah halusinasi nampaknya. Sambung balik. Namanya mana dia? Thank you Zinodon for the 13 ketupatnya. Anak ulu sungai. Hello, lama tak nampak. Thank you for the ketupatnya. Apa kat bio tak ada link? Ada. Tengok tak betul lu. Mana kereta burger? Ada simpan. Oh, tak boleh join Discord. Mungkin sebab lu tak verify kot. Kena verify. Mana Lisanya ni? Namanya. Kena nak verify Discord, kena masuk ke email ke nombor phone lah, macam tu lah. Ha. Verify tu pengesahan. Mana ikan ni? Makan lah satu. Hari tak pakai singlet. Tak, tadi wah ada show recording kan. Ha, tu yang pakai baju ni tu. David. Lisa. Lamanya. Sorry. David, apa kita borak kat sana ke? Mana orang tu lu? Orang tu sana. Masa lu berpeluh-peluh ni? Tak adalah. Maklumlah ada sains saintifik. Jom. Jom cepat. Saintifik? Mau nampak matilah aku. Hmm? Tak ada apa. Oh, baju kita sama lah, DB. Oh, ai. Wah, apa lu balik ni recording untuk program layar kan? Shooting. Oh. Yang pakai baju ni. Mana motor lu? Wah, datang sini. Mana lu motor? Wah, tengok depan tu mana ada. Tu jalan datang apa? Wah.
Tayar basikal bocor. So letak je dekat lakas tu lah macam tu. Oh, mana ambil lah, jom kita ambil tayar. Tak apa. Bawa pergi kedai, tampal. Tak apa, nanti Lisa ada lah tu orang tolong. Tak apa. Eh, kenapa? Boleh je. Ni ambil tu tayar lah. Tu ada satu tayar istilah. Tak apa. Apa kata kita pergi jauh dari sini? Jauh? Kenapa? Tak ada lah nanti kawan-kawan orang nampak. Nasional orang nampak nanti kan. Helmet lah. Prof orang nampak ada. Apa ke? Helmet tak ada. Alamak, awak tak bawa helmet lebih. Tak apalah. Tak apa. Kita share helmet. Kenapa tak ada naik? Cuba. Tak macam bismillah. Akulah Alis. Thank you for the scream cone-nya. Nak pergi mana ni? Pergi hati David ke? Ni kita Lisa. Lisa nak ajak David balik kampung tak? Balik kampung? Bila? Sekarang lah. Lisa nak packing barang Lisa. Boleh. Balik rumah dulu kan? Haa. Lu tanda GPS jap. Okay. Tu basker tu tak apa, tak nak ambil ke? Tak apa. Nanti orang curi. Tak apa, Lisa dah lock. Dah lock? Haa. Apa nanti awak bawa kereta ambil basikal tu? Tapi lu berpeluh-peluh, kenapa? Lu ada penat sangat. Penat, lu lari-lari ke? Ada sukan. Sukan baling tayar. Baling tayar? Siapa okay. Penyok dulu kepala dia, dia kalah. Ui, lepas tu kepala Lisa penyok tak? Siapa penyok kepala Lisa? Bagi tahu lah. Tak, Lisa pakai kereta kebal. Okay. Halo Anis Kaca Ketok, thank you for the game controller-nya. Hah? Kenapa? Tak ada apa-apa. David, awak rasa awak perlukan ubat lah, David. Ubat apa? Yelah, awak tengok dekat lu pun TikTok ni. Lu cakap ketawa itu ubat. Tapi kalau lu ketawa tanpa sebab, itu why perlukan ubat. Itu cerita lama tu. Cerita lama tu. Kau tunjukkan kat uang ke debit sampainya hati. Tak lah, itu cerita lama tu. Tak tuju siapa-siapa pun. Ya ke? Scroll up. Tengok video lain. Kalau scroll lain, orang nampak lu dengan perempuan lain. Mana ada orang dengan lu je situ. Yang pasal nombor tu. Burger nombor tu. Scroll je. Next. Next je. Tengok next. Yah! Jangan aja balik kampung. Abang kakak lu dekat kampung lagi kan? Saya tu nak ajak tu sebab abang pun cakap tak nak balik kampung ke? Tak apa awak pergi ni. Dia macam tak ajak awak je pun. Asal pula. Okey lah. Kita kan satu family. Awak belum lagi. Risaulah. Betul ke ni? Tak apa ke? Tak apa. Lu kan on the way jadi suami awak. Yahoi! Ish, aduh, malulah wahi. Aduh. Jom. Apa jadi? Aduh. Jom. Nasib baik. Oh, sayang lu. Kalau tak dah lama, sepak lu pakai botol ni tau.
Aduh. Nak sampai dah. Nak sampai ke jannah ke? Nak sabar, terjun sabar, lagi jangan. Nak terjun lagi ke? Ha, okey. Eh, tapi awak tak ada bawa baju je mana? Hmm? Lama ke pergi balik kampung? Kau nak pergi barang lu? Tak apalah, pergi barang lu je lah. Takut sekejap je kan? Takutlah sekejap je. Wah, dalam motor ni ada baju biasa lah. Boleh lah tu. Sekejap balik kampung lah guys. Risau pula. Wah, semua serak lah kadang-kadang. Weh, mantap join discord. Okay, Wayne, mantap. Weh nak ubat ke tu? Eh, okay je. Balik jumpa mak motor. Eh, bukan. Tu, ni Mak Zahra. Balik rumah Mak Zahra. Lisa, dah tak ada lah. Mak bapak dia dah tak ada. Tinggal abang dia je. Ni GTR tak nak lah. Kereta tu minyak mahal. Atau Cik, thank you for the gift-nya. Nazif, thank you for the perfume-nya. Jom, oh, baby. Banyaknya. Eh, helmet memang tak ada eh? Tak ada. Tak apalah, bawa so slow je. Lu jangan buat bagi water terjun eh. Baby wangi lah. Baby. Saja. Mana kampung ah? jumpa dah. Ingat dah. Baby love you. Aku love you too. Janganlah. Iwa tak boleh lah. Janganlah. Duduk diam-diam lah sana. Risau lah wah. Masih salah jalan je. Oh, isinya eh? Tak. Boleh je. Oh, belum. Three, two, one, let's go. Lisa. Iya. Yeah. Kenapa cantik sangat hari ni? Ih, kenapa baju sama color? Ay. Aduh, simpla. Gelap apa tu? Comelnya. Comelnya tak. Gelap. Saya terbayang masa depan kita kan. Ya. Naik. Sabar. Belum lagi. Okey. Oh, kontrol kita naik motor berdua kan. Ha? Kalau kita dah jalan kan. Ha? Tiba-tiba ada tiga. Wah, ke polis. Tak tahulah dia duduk kat depan sekali ke, dekat tengah ke. Lepas tu dia cakap mama papa ke. Ni tak boleh pulang minyak ni macam mana ni. Dah. Jalan. Mana nampak ada polis tu tadi. Masih baik dia tak nampak lu tak pakai helmet. Jat, salah jalan. Balik rumah lah. Diam je. Saya tengah terbayang. Tidur eh.
Bukan. Cuba kalau bayangkan yang belakang Lisa ni. Apa? Apa? Kan ada je kan bag baby macam ni. Oi. Letak anda. Bag apa? Bag baby. Letak anak kita dalam tu. Ha? Mau ingat kucing ke apa letak dalam tu? Bukanlah, adalah. Mana dia ada? Dia tak tahu. Tapi bukan yang kat belakang, kat depan lah. Dia tak nafas macam mana? Bukan kat belakang, David. Ika ada kiu pada Apple. Macam ada sarung untuk baby. Tahulah. Jom kita pergi kedai baby nak. Lu jangan bukan-bukan lah. Aduh. Tak masalahnya kalau tak tu macam mana dia nak nafas? Debbie, itu yang kat depan Debbie. Kau tahulah dia macam... Dia tahu tak pushback? Macam mana lu tahu? Lu tak ada adik pun? Ha? Lu sebeh? Memanglah kau tak ada adik. Lu sebeh? Tapi... bukanlah! Debbie! Oh, senyap-senyap. Apa benda kau ni? Aku tumbuk kau kan. Aku tumbuk kau kan. Kenapa senyum-senyum sorang-sorang? Bayang. Tak ada lah, bukan. Dia... Apa? Dia apa? Dia masih nak menegakkan benang yang basah. Ada yang kat dia ada yang aduh lu tak tahulah David. Kau tahulah. Ya lu tahu apa leh channel lu tahu. Hello. Ha. On the way ni bang. Ha. Pakai lemang ke? Oh, main meram. Ingat dah ketuk orang. Oh, kebabum. Ah, jangan pula kebabum tu keluar ikut angin belakang pula. Oh, okay. Oh, okay, sampai dah. Sampai dah. Duduk biji kereta. Tak apa ke ni? Kau hantar lu je lah, Lisa. Jom. Amboi. Segan lah. Naik lah. Awal lagi kan? Jom. Aku. Ibu-ibu semuanya ada di sini. Gisau. Goyangnya. Kita rasuk ke tu? Janganlah cakap macam tu. Mak akak tu. Tanya. Ada di sini. Halo, David. Halo. Goyangnya semua. Tak apa ke orang datang ni? Tak apa. Aduh. Jarang dengar mak dia nyanyi tu. Oh, hilang dah. Asyik dah tutup CD tu. Ngorong. Kita jumpa di. Salam dulu. Saya ni dah kenapa eh? Tak puasa ke? Oh. Apa? Okey, orang kampung. Oh, nak pesan sikit lah. Okey.
Satunya, jangan bergaduh dalam live wah. Yang kedua, boleh tak jangan komen. Oh, dia tu ada skandal, dia tu mengandung, dia buat benda bukan-bukan, boleh tak? Boleh tak kita tunjuk respect kepada orang perempuan? Kan? Kenapa kalau perempuan je lorang respect dia macam tu? Kenapa orang terdekat dengan lorang semua macam tu ke macam mana? Boleh tak kita tunjuk respect? Okay. Oi, David. Ha. Gimana? Saja tengok ni, air sungai. Ha, kenapa? You okay? Okay. So, sana raya tahun ni. Ha. David, gimana? Ha, macam biasa lah. Macam biasa apa? Rumah. Rumah? Ha. Ah. Itu apa? Eh, kenapa? Sekejap lagi kita buka puasa sama-sama eh. Oh, ha. Lepas okay. Tu, malam sekejap lagi kita lepak luar, ada bakar lemang. Okey. Boleh. Ambillah angin dulu. Nak mandi ke? Eh? Alright, boleh. Okey. Allah tenggelam pula. Tenggelam lagi. Apalah, ini batu ke pasir. Okey, sambung balik eh. Okey, jadi kau nak siapa dalam ni semua? Tolong respect each other. Tolong respect setelima. Okey. Oh, tak suka lah orang cakap oh dia tu mengandung lah apalah. Okay, kita orang cuba buat konten yang bukan jenis macam tu lah. Okay, tiba-tiba mengandung, belum kahwin tak mengandung, takde, kita orang tak nak buat macam tu. Okay. Mancing. Aku tak rasa ada ikan duduk kat air selaju ni. Sedap bunyi kipas kan? Layan. BG Dean, thank you for TikTok game-nya. Masuklah buat macam film ni. Betul. Macam biasa, semua benda suka loncang. Korang je lalai, kan? Lalai buat cara lalai. Betul, Din? Beludu banyak kot. Kampung Zahla. Beludu dekat kampung dia satu lagi. Beludu dekat rumah bapak dia. Rumah bapak Zahla yang dekat tepi sungai dalam bandar tu. Sini tak ada beludu. Ni rumah Naki. Ni rumah ya, Zala. Rumah bapak lah. Betul lah rumah bapak dia. Apa benda pula dah ni? Rumah bapak Zala dekat yang dalam mana tu. Ni rumah mak dia. Rumah mak dia tak ada. Rumah mak dia ada lendang. Bapak dia yang mana? Bapak dia nama Tom. Bapak dia dulu ada. Dulu ada. Waktu awal-awal dulu. Tapi dah lama tak nampak. Debbie. Thank you, Wak, for the confetti-nya. Debbie, are you okay? Okay saja, di park sini. Selonok dengan air sungai. Aduh, Mak. Lupalah kasut dia kat atas. Oi, thank you. Apa Kongko Ichiban for the noodle. Ni kata-kata for the handheld-nya. Ha? Okey ke? Okey. Cuma wah penat. Kita buka puasa sama-sama tau. Okey, boleh.
Ni orang penat lah Lisa. Kenapa ni? Penat apa? Orang dah berapa hari dah ni kuasa penuh. Lepas tu orang kan sekarang kerja banyak. Kenapa mata lu macam tak sama dengan orang ni? Ha? Dekat mata lu nampak kita duduk okey ke? Okey je kenapa? Tak, dekat mata awak tak kejap sekali lagi. Ni okey tak? Okey je. Okey. Ada orang kan sekarang kerja tiga kerja. Jaga restoran, jaga stesen minyak. Lepas tu bawa loli lagi. Apa kawas lagi. Mana letih lah. Mana balik pun tak ada main tu lah. Itulah nak buat macam mana kan. Kena cari duit kan. Sabar tau, itu semua ujian. Kalau David bersuruh tau, mesti ada ganjarannya. Itulah. Sebetulnya penat juga. Masuk puasa pula. Lagi letih. Itulah nak cari duit eh. Tak apa. Mau cuba eh. Okay. Untuk kita. Ya, yeah, untuk kita. Untuk kita juga eh. Oh, keluar suara jantan aku. Tak ada lah. Allah, sorry. Suruh lupa so, David puasa. Bobby Ang, thank you for the 7 loti canainya. Sorry, saya lupa. Tak puasa eh. Wah, istimewa tak ada puasa. Kenapa pula? Oh, perempuan. Ada keistimewaan je lah. Tak aci lah macam tu. Ini tak adil, wah pun nak juga keistimewaan lah. Sakit kalau tak wah, bangun je macam tu. Ah, kenapa? Jom nak atas je dah senja dah ni. Belum lagi lah. Kenapa? Itu Allah bagi dah. Kenapa lu dapat awak tak dapat? Dia semua lelaki tak dapat David. Ni just perempuan je. Oh ya? Haa. Laci je tu. Lepas tu Kak Zala pun tak puasa tu. Kak Zala pun tak tahu. Dia perempuan tahulah. Tahu dia benda sama. Memang apa yang dapat dia sama. Tapi cuma masa dia je tak tahulah. Haa macam tu. Oh macam mana nak tahu masa yang betul? Haa tak perlu tahu kot. Jom dari atas. Macam tu pula. Jom. Yelah awak tu lelaki. Oh, fikirlah sendiri. Ya. Carilah buku sains biologi ke apa ke. Abang pun belanja. Search dah Google ke. Ah, macam tu. Kenapa guys? Apalah buat tangga culam nak mampus ni. Dia nak ingat Aduh. Ah, David. Akak. Ah. Yo. Betul ke apa yang dia cakap ni? Kan ha. Kalau baby, ada kan yang tempat kita macam kat depan ni kan? Macam ni. Kita ada pakai macam push bag tu, letak baby. Ada kan? Ada. Haa. David tak percaya. Dia bercakap macam mana dia nak bernafas, Lisa. Dia cakap ada bag macam ni untuk baby. Dia cakap letak baby dalam bag ni. Yelah kat depan tapi pun macam mana dia nak bernafas kalau duduk dalam bukan tu. Bukan macam bag ni. Bukan bag. Dia posh letak baby baby posh baby baby posh
Dia tak adalah bungkus baby tu dalam beg. Iyalah. Ha, tadi kau tanya, dia cakap macam tu beg dia. Ha. Bukan macam ni terlupa sangat. Aku tampur juga anak orang ni kan. Dia pun dia cakap, lu jangan macam-macam Lisa. Jom, kita naik. Alah, tak payahlah dukung-dukung tu. Beli stroller sudah. Tak adalah penat bahu. Tak, kita orang kan nak naik motor. Stroller tu bukan yang doktor guna untuk bawa pesakit. Bukan. Betul lah. Oi. Troli. Eh, makcik. Buka. Hai, makcik. Ha, Azan. Ada Azan, cepat. Jom. Makan. Eh, basuh kaki dulu dalam semboyan ni. Bukan semboyan. Dalam tempayan. Solang-solang lah. Kalah kabut betul lah. Tengok tu. Ah, sangkut dah dia. Sangkut siapa? Ini. Apa keluar lah? Jangan tidur lah dalam tu. Kejap. Besar sangat. Jom nak makan. Cepatnya. Ah, ingat. Kau tak tahu nak buat apa. Masuk Dewi. Makan. Duduk depan. Omai, welcome VIP. Depan? Sini tak boleh. Ini empat. Apa lah, okay. Sini duduk. Lama aku. Awak nak puasa dah. Awak nak buka dah. Halo David. Ha. Tengah kerja ke? Eh tak, awak dekat ni kampung Naki. Kampung Naki? Buat apa? Ha, entah Lisa ajak datang sini, awak datang ah. No, ada lemang ah. Tak ada, ada ketupat ada. Ketupat tu lah awak gitu, ketupat. Ha. Boleh lah. Boleh lah. Location. Ah, location. Ha. Rindu. Eh, kejap. Awak kena tanya dulu ah. Itu mahal eh. Lu tanyalah Lisa ke Naki ke? Dia rumah dia orang, bukan rumah awak mah. Ingat kampung siapa? Kampung Naki. Kampung Naki, awak mana ada kampung ah? Ayuh. Itu tak tanya Lisa. Tak tanya Lisa. Apa pun, saya aku call di ni. Apa tu? Kau Naki. Kecil kilo. Okey. Macam banyak ni makanan ni. Okey. Dewi. Suka hati aku lah malah. Duduk Dewi. Jangan. Naki sihat ke? Alhamdulillah, sihat. Macam mana buat Dewi? Sihat. Tapi itulah tadi lah sikit lah sebab gigi pasu tu tinggal. Makan. Ha, gigi pasu lupa nak bubuk. Ya Allah. Tak pakai lagi ke? Tadi bukan pakai. Ini tak ada ni. Kena duduk minum. Jangan luka. Kat bawah Dewi. Dewi. Ya, ni tak ada ni. Tak boleh buat eh? Tak boleh. Makan. Halo. Jangan lupa rindu. Jangan lupa makan. Tengah berbuka puasa. Baca doa. Nah, abang. Mai lah. Aku kat kampung ku ni. Ayah ambil jemput makan ni tu. Makan lah. Boleh. Tapi. Awak buat lupa. Boleh lah. Panas-panas. Okay. Mau pergi orang kan? Panggil satu kampung. Ikutlah tapi lepas boleh. Mari. Ayah encik. Dewi beraya. Okay. Dewi pandai baca doa. Cuba Dewi. Dewi baca doa. Oh, dah makan dah ni. Tak apa. Cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Jemput makan. Pendeknya. Itu bismillah satu kan? Bismillah satu? Kalau bismillah dua macam mana bang? Bismillahirrahmanirrahim. Yang dua? Nantak lah lo ambil bismillah makan dulu lah. Beras.
Eh, ambil apa air. Apa pun, simpan dulu. Simpan dalam bilik beg tu. Aku betul-betul pedas ya. Pedas? Wah, belajar dengan ustazah tu, dia cakap. Itu letak ciri. Nabi ajar rasanya, doa. Sebelum makan, baca doa bismillah je. Rasa dah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu doa makan apa? Eh, doa berbuka. Ramai-ramai. Mana orang tahu? Tak ada orang ajar lagi. Allahu ala kasum tu. Itu seorang mak, tu seorang mak pendidik mak seorang tu. Ah, seorang je lah. Dah kamu tak puasa. Tak puasa lagi. Puasa. Lupa. Halo Suli. Ketua kampung, welcome. Kenapa tak keluar pula dah benda tu? Dah keluar lagu tak keluar. Asal dia minum sungai ke apa ni? Gambar pula. Tak tahu dia. Kau lama call ke? Dia nak apa? Dia kata dia datang. Dia datang? Dia kata dekat mana? Aku cakap kat kampung. Ya. Yeah. Atau aku jemput lah dia datang sini. Tanya kamu. Ha? Beraya mana tahun ni? Oh. Raya. Raya rumah dia sendiri. Kat rumah awak. Datang. Sini ada Naki je. Ada Naki, Zara, Lisa. Oh, dia Chinese semua. Tak ada peraya sini. Segan lah, tak apa lah. Meriah sikit. Baik macam makcik sejak kahwin dengan orang Siam ni. Dia dah jadi Kliwon. Lisa pedas. Ha? Pedas. Lisa, nak buka dia kuat makan cili. Dia makan apa pedas tu? Makan ramyun. Ramen? Lisa bawa. Adi sendiri salah. Eh, jangan tu bukan tak puasa Lisa. Mana boleh berbuka sekali. Tak payahlah, David. Adik tu lolang yang cakap macam tu. Kenapa adik tak puasa, adik? Dia cakap dia special. Oh, kenapa, eh? Dia cuti. Kenapa? Kalau special bukan telur. Kenapa perempuan dia special? Tak, perempuan lain, David. Dia ada cuti diorang. Kita tak ada cuti. Mana Aci? Mana Aci? Memang saya tak makan sekali pun. Saya makan sekali je. Saya tak makan apa-apa yang diorang masak. Saya nak makan sekali je pun. Tepi kaki. Gitu sana tu yang kasih pok ni. Gitu pergi tengok depan TV tu. Tak malu, tak puasa. Kakak, saya sakit perut. Pergi lah berak. Tunggu pergi berak lah. Aduh, tu pun nak bagi tahu orang tengah makan ni. Zara pergi teman. Mana Lisa tu? Makan. Dekat sungai. Dia terus menusuk. Hati-hati, lecin. Makcik sihat eh, makcik. Jangan melecet. Sihat. Macam ni lah makcik. Tak mak boleh puasa, mak. Eh, apa? Oh, sekarang ni mak dah boleh puasa, nampak kan? Oh, ada boleh puasa, ada tak boleh puasa eh? Tak. Mak, tak boleh tak puasa dah. Macam mana? Mak sekarang ni dah boleh puasa penuh dah. Haus. Pening lah wah. Mesin tak pedas dah. Boleh puasa, boleh tak puasa cuti. Aduh, licin. okey. Dewi, janganlah peraya seorang, Dewi. Datanglah rumah makcik. Makcik selalu buka pintu untuk Dewi datang. Apa pula? Dia lebih tu. Kalau kunci masuk ke tingkap tak tutup. Adalah. Asal gelap sangat masa depan aku ni. Dah raya kan? Asal gelap sangat bawah ni. Abang, dah habis makan kan? Jom. Lagi mana? Jom, kita pergi depan rumah mak. Malam lagi suruh pacak. Pelita. Dah pacak. Ya. Tadi abang jenguk tak siapa pacak. Siapa yang pacak panjat depan rumah mak tu, mak? Semua macam orang datang. Siapa datang? Ha. Ada orang datang. Sekejap. Bunga api nak mencoy. Dah kenyang, Dewi? Dah kenyang lah. Sedap lah macam selalu lah makcik masak. Makcik main masak. Mau masak sedap. Rindu lah. Nanti datang lah lagi rumah Zara tu masak kat sana. Rumah Zara susah sikit. Makcik tak pandai pakai oban. Oban? Oban tu yang panas-panas makanan tu. Oh bukan, tu ovali.
Oban tu yang yang rambut putih tu mancik. Ha. Jom. Gimana ni Naki? Ha? Halo Kenkichi, what up? Welcome VIP. Hey, David, janganlah. Ha? Hati-hati nak ibu aku ni sebab gigi dia dah tak ada. Gigi. Kalau dia diam tu, ah faham lah mak. Ah David, dia tengah tanya. Ah. Sama je salah tak ada gigi. Alah bocor rahsia. Aduh. Ya malam-malam mesti letak gigi dalam gelas kan. Kan. Abang, tengok adik. Hah? Adik. Tak apa gaduh. Kita tak ada gaduh. Gaduh. Nanti raya baru. Lemang. Hafu. Dah masak ke belum tu? Hafu. Wah pun tak tahu macam mana ni masak. Mau tiup je nampak macam membantu tak? Hafu. Hafu. Tak hangit pun. Nak kena sampai hangit ke? Kena hangit sikit. Banyak ni, siapa nak makan ni? Rupi dah makan. Bukan. Kena tengok ni. Makcik buat rumah tu buka. Tengoklah nasi biryani dekat dapur tu. Tanya lagi lambat lagi ni seminggu lagi ni awal ni masak. Takoyaki tiga pada gempeknya. Zala lu ngerti ke ni masak melemang ni? Tak tahu lah yang masak. Ya makcik. Betul ya ke makcik? Eh ya ke mak? Makcik. Oh dakanya lu. Apa dia nak lagi? Sekali lagi nak dengar? Ya ke mak? Haa. Oh. Macam tu. Macam ni lah. Ya kalau depan orang dia rajin lah. Oh macam tu eh. Kantoi dah salah, depan orang je lagak-lagak. Ayah, bukan ada YouTube eh. Eh, on the way. Yelah, tengok tu apa anak mak buat tu. Apa? Itu dia nak letak tak. Ni, buat kabat. Sayang ni, cedok dia punya arang. Dia, aduh, apa mana tahu. Dia kena ratakan api dia. Tahu, janganlah buat nanti kerja masak sebelah je. Janganlah buat kerja berat. Apa mak orang aku datang lah. Tak tahu, sayang. Lupa. Apa Ula, tu? Lu mana boleh lu kan drama pelanen. Apa Zara dah tu? Malah dah biasa tapi pelanen tu tak biasa lagi buat benda macam ni. Tak ada sakit okey dah tu. Kalau sakit barulah tak okey. Cukup ramai dengan geng ah. Macam ramai je. Dah tahu mama. Girls tu? Siapa perempuan tu? Okey atang gila je. Semua performer detected. Oh, bestnya. Oi, diorang tak nampak kita datang. Honor healing, thank you for the faster tupaknya. Cuba taruh sebuah macam bola. Mungkin lebih cepat. Masak. David betul-betul David. Kita buat kerja senang. Orang pakai kipas, dia pakai ni David. Orang buat kerja senang lah. dia orang cakap kalau nak cepat masak, letak tu serbuk macam bola. Serbuk macam bola? Dia cepat masak, diamond. Serbuk dia. First time ni? First time dengar? Eh, jalan pun ada lah. Ulamai betul. Wah, David kerja paling senang. Pakai semua. Ini bukan sembuh. Ini nama dia bijak laksana. Bukan macam diorang. Bodoh bui. Selamat. Abang buka lagu raya. Abang baru syok. Sally, tebu. Bukan tebu. Ini lepas. Ini lepas. Ni lah tebu bagi makan panda. Wah, bakal lemang ah. Ini tebu. Tebu. Ha.
Ha ni. Bukan lagu. Ni punca lah ni, ni punca lah ni. Sekejap lagi nak kena, nak kena mute pula dekat YT. Oh David. Ha. Nak kenalkan seorang tu. Tu nama dia Amani. Ha? Zamani? Oh, kawan Roy. Slam. Amani, Amani. Amani bukan, Amani. Bukan Zamani, Amani. Amani mana? Tu perempuan tu. Mana satu perempuan? Aduh, sampulah buka lah aku. Aduh, kenapa lah aku duduk sini lah. Wad ni lah, aku lama aku duduk kat pangkit ni lah. Haa, okey, ganti tu pangkit dia lah. Haa, kita duduk kat pangkit ni je lah. Halo, Badevit. Halo, Jalil. Halo. Halo. Tadi, cerita dia macam ni, Badevit. Haa. Tadi aku ramah. Ramah tahu tak macam ni nak set race. Ha. Nak series dengan apa, Sally apa semua. Ha. Lepas kata, dia suruh water level berdiri. Oh, janganlah. Kalau tak jumpa berdiri kat bandar, maknanya dia tengah busy lah. Jangan kacau kan. Dia terus telefon dengan berdiri. Oh, nak list ke? Sekejap lagi lah. Ha. Orang kata, jangan kacau Abang David lah. Dia tengah busy lah, kata kan. Lepas tu, dia terus telefon juga. Ayuh, kata kan. Aduh. Berdiri sihat lah? Ha, sihat. Alhamdulillah. Baru sampai lah? Lama dah sebelum buka ni. Sebelum buka ni. Buka sini ni. Lisa aja. Buka sini. Lisa aja. Pergilah tu. Tu lah, bakal melemang. Lah. Makan melemang. Melemang. Oh, wah, makan melemang ke. Dia melemang apa? Wah, nak lepak kat pengkit ni jap. Okey. Boleh jalan kampung kan? Oh, tak boleh, motor tak ada. Tapi boleh je kita buat daripada bandar, kita masuk kampung. Tapi kalau boleh set lah sebab nanti kita try. Tengah healing ke tu? Tak, tengah galu-galu buntut. Gatal. Kali ni dah kampung pula kan? Spiaway tak best. Spiaway orang selalu buat. Bosan. Sampai pagi tu. Slot sepit tu lah. Alignment tak betul lah guys. Sorry. Alignment tak betul. Itulah seluar balu kan. Yo, malah ni pakai seluar balu, baju balu ni. Kau nak pakai baju biasa je lah. Bolo, thank you for the game-nya. Lebih makcik tu orang Kelantan. Ha? Okay. Lu ingat awak tak kenal ke siapa makcik tu? Awak tadi nampak kat bawah tangga ke? Dengan tu ada pot pontian puasa. Wah, lu dah servis siap ah. Eh, tapi tak boleh. Awak dah puasa penuh dah sekarang. Awak nak jadi orang yang berguna lah. Awak nak jadi orang yang baik mah. Tapi esok saya nak bagi-bagi makan dekat orang. Oh, okey. Baguslah, kat mana? Jadi tak jadi sultan ke? Ha. Ai, jangan tombok, ai. Hey, sini lu. Jadi makcik tu ada TikTok ada? Mia. Sini lu, doi. Apa tah nama dia? Mia Liu. Mana moderator? Hey, tapi dia tak live, dia tak live lagi. Lorang dia tak cukup. Oh, nampak ada orang KO. Oi, apa hal lu? Baby tolong makcik. Eh, makcik. Eh, makcik. Eh. Penat sangat ke? No. Ni kopi pun tak siap lagi. Makcik ni kenapa? Makcik. Ketupat ni tak masak lagi makcik. Bukan gerama, bukan ketupat. Ni kopi O pun tak masak lagi ni. Itu dah. Okay, apa sini buat ni? Ha? Bukan. Apa sini buat? Ini bukan ketupat lah gerama. Ini bukan ketupat. Oh. Apa tu? Ini ketepuk. Ketepuk. Ketepuk.
ketepuk. Lain macam ketepuk. Ketepuk makcik. Hantam je lah David eh. Ketepuk ni dia buat pada apa makcik? Tahu lah daripada Siam. Takkan ketupat bagi dia ketepuk. Aduh. Kenapa bunyi dia kelakon tau? Itu. First time orang dengar ni. Dia bahasa Inggeris. Ketepuk. Oh, bahasa Inggeris. Makcik, kalau bahasa Inggeris ketepuk tu, ya Allah guna nak letak batu kau. Batu hantar pergi masuk ke istana tu. Cuba aja ketepuk. Ini apa? KE. Mana ini? Oh, tu dia lah Nek Rukiah. Oh. Duk cari Nek Rukiah kat mana? Kat bawah punya. Yalah, cik cari Nek Rukiah lama tak jumpa. Jangan tegur. Oh, tak apa Nek Rukiah gangster semacam lah takut. Oh, gangster lah. Bukan. Dah pagi, dah pagi. Oh, ya Fi eh. Nanti kena tentau ya. Oh, tu dia lah takut. Aku lagi suka lah kalau ramai-ramai gini nanti raya. InsyaAllah Nek Rukiah lah. Cik tak mesti meriah kan main jeli. Cik sedap lah lauk tendang ayam ni cik. Eh, tak puasa kan jeli? Belum lagi. Tendang ayam. Bukan bawa payung. Mana tendang ayam? Rendang, Mak Jalil. Sudah tu, rendang ayam tu. Baby. Tendang ayam. Tendang ayam. Sebelah tu. Tendang ayam sana ada atas ya? Oh, kat atas. Nak tendang. Baby lah nak tendang ayam, pergi reban lah. Reban ayam. Mak. Ya? Nak, sekejap lagi mak siap-siap. Pergi bazar? Bukan pergi bazar, bukan. Pagi lagi ni bazar apa makcik? Aduh. Tak, nak bawa mak pergi beli barang dapur. Mak siap-siap lah bagi wangi-wangi sikit eh. David eh? Hah? Oh, orang sekali? Kita ikut Naki eh? Boleh. Makcik. Motor tinggal. Nombor ikut lah. Yang lain pun ikut sekali. Boleh. Makcik, rambut menantu makcik rambut merah. Makcik tak marah. Tujuan utama nak set race lelah sampai sini. Habis lah nak kudibam. Tolong. Kira aku ramah ni pada V. Tak bagi kacau pada V. Mana ada kacau? Aduh. So, dia nak cara nak ajar. Tak tahu nak cara anak ajar race. Pokoklah Dewi tanya. Dah terjebak lah dalam ni. Nak ini. Tak apalah, marilah menjebakkan diri ke sini. Tamau lah. Eh Loy, ini siapa ni? Ini Aminah. Halo Aminah. Amani. Amani. Roy ni yang buat aku kuning ya, mak. Aduh. Halo. Siapa rambut Maggie ni? Oh, nama wah Devi. Hai Devi. Hai Aminah. Kawan lo ya? Amani. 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 Ada tak? Ayo kejar. Amani. Oh, ni kawan lo ya? Kawan Sally. Kawan Sally. Kawan lo ya? Apa tadi dengan nama Sally? Ni Amani ni. Apa mati kawan Sally tengok rendang lah. Aduh. Apa ni kenal? Ni David, ni Roy, Abang Jalil. Rambut lawa. Masuk dalam tak nak buat rambut macam tu boleh tak? Aduh David. Hei. Pecah minyak. Tapi tak cara celebration suruh rambut macam David. Oh, dia kau. Tapi itu kan time aku tengah potong rambut siapa tu kan. Ada orang nak tidur rambut pada David tau. Kata jangan. Dalam ni dia seorang je boleh pakai rambut tu. Tak boleh, jangan ada yang trademark dia. Wah, sudah ada copyright eh rambut ni. Aiman. Sudah daftar. Wah tak bagi. Wah tak bagi orang. Wah tak bagi orang pakai rambut tu. Aiman celuk kaki dalam ketupat oi. Rafi, kau buat apa ni? Bukan ketupat lah. Ini bukan ketupat. Ini ketepuk. Ketepuk. Kenapa ketepuk? Dia duduk betul. Salah. Yelah, aduh nak beli kereta tu. Okey, beli. Duduk. Yang kereta. Ambil kereta tu. Okey, kejap. Ketepuk tu bukan ni ke? Yang kalau zaman dulu-dulu orang pelang-pelang tu kan. Dia letak batu, lepas tu dia potong tali, lepas tu nanti batu tu dia pshiung, perbom kena. Tu lah ketepuk. Sejak bila ketepuk jadi makanan pula ni? David. Hah.
Ha, jom. Motor Atang tinggal sendiri dulu lah. Kita berangkat. Ah, okay. Lagi lewat pula. Okey, okey. Ha, jom lah. Lisa... Kita kena siap sebelum maghrib. Baik. Nanti ada Kliwon. Mak, jangan bawa Mak. Kliwon Mak tu dekat sini. Tinggal dia, Mak. Oh, Kliwon tu eh. Yang awak selalu nyanyi. Biar bagai seorang pahlawan. Kan? Menjadi pembela. Kliwon. Kliwon. Oh, jangan. Kliwon ini. David, ini jangan buat dia main Kliwon, David. Nama, bagus lah. Dia pernah rasa, David. Superhero, mah. Itu bukan superhero. Eh, dia bukan, bukan, bukan. Dia lebih kurang je, David. Dia kawan tapi dengan tu, Siong Man. Siong Man? Uish, taklah, David. Ini Kliwon ni, dia gigit darah. Makan darah. Gigit darah? Darah beku. Oh, dia nyamuk ni. Jom lah, jom. Ah, jom, sekejap tunggu Zara. Dia siap eh, perempuan siap macam tu lah. Here we go, here we go. Eh-ho, eh-ho. Here we go, here we go. Here we go, here we go. Eh-ho, eh-ho. Here we go, eh, kasut lah. Eh-ho, eh-ho. Kasut, kasut. Ya, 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 ya. Kenapa lari macam ni? Kasut ni sponsor ni. Station TV tu sponsor macam mana? Tengok kasut lah. Oh, kasut apa tak? Baju pun sponsor, seluar pun sponsor. Huh? Tak pelik sikit. Berapa harga Afiq? Tak tahu. Kau beli sponsor mah. Soalan papa. Alah, kereta lepak boleh naik 4 orang ni ke? Takkan nak boleh naik. Ni nak gelak ni. David. David. Ah. David merenung apa? Jom, jom. Ah, jom. Merenung keluar jendela. Ayu pagi mana you lembai. Lihat bintang di angkasa. Pernah mama menerangi melamu. Bila fajar menjelma. Suriku hanya suhantam. Dalam perjalanan. Banyak persimpangan. Naik, makcik ni nyanyi lagu black. Ini lagu black metal, makcik. Ha? Loi dengan Aiman tu. Oh. Di mana dia bangka tak ada jumpa. Dia orang naik apa tu tadi? Mana macam tu tak nak kena tinggal. Dia orang yang tinggal kita. Eh, kenapa ni? Wah, main banyak sangat ni. Kenapa ni? Apa hal ni? Kena, kena tinggal tu. Ni tinggal tak sekejap je. Dia orang datang dengan apa? Kita orang naik kereta ulama tadi. Masuk, dia orang mana? Waktu waktu tu dah tinggal kita orang. Oh, jaga lah rumah sekejap. Kau pergi beli balang je. Tak apa, Mas. Belakang tu ada sungai. Boleh mandi. Tak apa lah, dia orang pergi kita minum dulu ke atas tu. Okey, okey. Boleh-boleh kita orang jaga. Boleh ya? Tadi macam sedih je. Tak ada, tak sedih lah. Mana ada sedih. Banyak benda buat. Okey, okey. Okey, okey, jom, jom. Tata, dia orang cakap okey je. Bye-bye. Dia orang jaga rumah. Bye-bye. Bye-bye. Dia orang jaga rumah? Bye-bye. Jom, jom. Eh, kenapa dia tak ikut? Tak, dia cakap jaga rumah. Hah? Jaga rumah. Eh, kereta ni beri naik berapa orang? Oh, okay. Seorang kena... Adik sini. Aduh. Adik sini. Eh, aku nak dukung. Tak payah carry. Tak kahwin lagi. Jangan duk kata. Ambil kesempatan dalam kesempitan pula. Jangan ambil kesempatan. Apa? Tak naklah ni. Kena buka dia buka abang. Ya, ya. Apa kejadahannya lorang ni? Sayang. Abang dah bawa kaki aje. Sayang, buka tingkap saya. Abang pun lagi jadi. Sekejap, sekejap. Sekejap. Sekali lagi kak, sekali lagi kak. Sekali lagi kak. Sekali lagi, sekali macam tadi. Macam sekali lagi, sekali lagi. Cepat. Bukan. Sekali lagi tadi. Cepatlah, nanti gelap.
Wih, banyak dalam kereta merah. Apa ni? Kita kena sampai sini kali sebelum. Ah, okey. Jom, jom, jom. Abang, dah, abang. Okey, dah. Baik. Nah. Dia buka kasut, guys. Itulah bau sugar. Sugar ni, ni derak. Oh, karpet basah. Masalahnya, masalahnya kepala Elisa kat luar. Sejuk, eh? Kenapa bau karpet basah ni? Ah, karpet basah, Mak? Bau apa? Abang, abang tak pergi basuh kereta ke tadi? Eh, basuh lah. Laki tengah tahan nafas tu. Basuh lah. Dia benci kat Lisa tu kan? Kereta tak cantik. Eh, jangan, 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 jangan. Tapi, kenapa? David boleh keluar, David boleh lompat kereta tu lagi. Oh. Akak, kenapa akak marah-marah ni, Kak? Ah, mana ada? Muka marah macam semacam muka, muka David lagi marah. Jangan tegur, muka lah. Pakcik CM, welcome. VIP kita. Berjumpa sana saudara. Tak best lah version lu, salah. Nak version makcik, makcik. Version makcik okay, tadi. Yang tadi tu. Perjalanan jauh tak ku rasa karena hatiku melonjak sana. Tayang kenapa tayang macam tu? Nak tak jamu ke? Tak, dia memang macam tu Mak, adjustable. Mari kisaukan. Nyanyi je Mak, nyanyi. Perjalanan jauh Baby Asara belum terasa. Oh, Mak Zara macam dia tak nak nyanyi ni sebab ni nak yang version black metal lah cik. Berjumpa sana abang, saudara abang, Bobby abang, ah thank you for the tank ketupatnya. Asal abang eh gigi saya yang dalam cawan kan. Bukan, bukan abang dia nak beli ke tu Mak. Dah lagi lah. Tinggi bersama birunya makcik, makcik. Abang, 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 abang kat belakang kau saya tengok dekat cermin sisi. Diorang punya kereta terbalik. Kamera. Abang, abang, abang. Kita dulu terbalik. Wow, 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 balik kampung. David, kenapa rambut lu terangkat? Lagi lah, ilah. Kenapa ni? Terkejut lah. Siapa yang isi? Ah, tapi. Dah, dah okey dah tu. Okey, jom, jom. Eh, putih pulau lah, Abang. Okey, bye-bye. Thank you, singgah je putih pulau. Oh, ini drive free ni. Turun free. Jendul rupanya. Akak, yeah. Kepala Lisa. Okay. Abang Lisa jangan tutup tingkap lah, Abang. Sejuk lah, adik. Sejuk lah. Abang jangan, jangan tutup tingkap lah, Abang Lisa. Abang tengah menghayati adik punya kaki, bau kaki tu. Abang dah bandilah kaki Abang tinggal dulu. Sampai putih mata orang lelaki. Makan ubat dalam lo. Okey, okey, putih buluh. Semoga sia-sia selalu. Jauhnya lu beli makan kat mana ni? Kenapa ke Dewi Mata? Mata aku. Bau oh, tengah tahan ni, bau. Ah, dah, kau buka apa? Juga. Apa? Aircon tu masuk depan, dia kena kaki lu datang belakang. Mau tengah tahan ni. Makcik, makcik. Cuba dek makcik tengok muka Dewi. Marah berjenuh kan? Tak tengok. Jalan tak betul. Okey okey thank kenapa you ya. Ada thank you. Kalau singgahnya. Uncle Lee mana tak tahu. Jendol. Ya Allah banyak dosa. Kalau batal apa sakit. Nanti pagi raya adik kena minta maaf ni banyak ni adik dosa. Ah, adik kena minta maaf ke abang tu. Oh. Baik adik adik beri duduk elok-elok sekarang. Adik, duduk adik. Tengah-tengah tu adik. Lagi belum raya adik. Sejuk lah kan adik. Tak apa lah seminggu je lagi. Alang-alang bagi lah kau-kau sikit. Bagi je terus. Bagi kaki sebelah lagi pula. Tak boleh tu sepit. Kaki wah sebelah lagi wah letak ke bawah. Cakap anda ni meriah betul lah nak raya. Jauh benar belinya. Dekat sana tak ada ni ya market ke apa. Pekan ada eh. Ha. David. Ya. Yeah. David. Orang kampungan cakap style rambut kuncup. Kuncup. Dalam kereta. Kuncup?
Ha. Itu bukan setara puncuk. Rambut palsu David. Dah sampai ke daman sarang. Palsu? David, lupa kau rambut palsu ke? Ha? Weh, benda muncul. Apa, ingat awak punya rambut macam gigi lu ke Zala? Lu jangan lain. Serius lah, awak ingat lu itu rambut betul. Tapi ni sebenarnya rambut dia tak putus-putus pun. Tu pakai gaun apa? Gaun uhu ke? Untuk 500 meter, belok kiri. Wesh, original baik. Buat apa ni? No Rokia. Tak boleh masuk. No Rokia tu, Rokia kat belakang. Kenapa? Turn left. Sorry. Turn left. Belum-belum lagi, belum lagi. Turn left. Haa, pakai sini. Wey, apa kusyuk kau? 100 meter. Turn left. Akak, bahasa yang betul lah macam tak pergi bahasa. Jom. Akak, ni juga nak dukung macam ni. Mesin ni semua, mesin ni. Eh, Naki nak belanja, Mak. Ya? Haa. Jom kita beli baju raya, Mak. Oh. Haa, jom. Norokia, cantik gila. Ni lah bahasa. Betul lah, Mak cakap pergi bazar. Beli baju raya. Ni pasal malam ni. Ni ke pasal malam ni pasal pasal cinta bawa bercinta. Sini kita tengok kedai yang pertama. Kita tengok kedai yang pertama dulu. Ah, segar dah udara. Abang, boleh beli lagi ke bang? Apa dia? Segarnya udara kat sini. Ha, hidung wah dah kembali berfungsi. Oh, rambut dah boleh kembang. Bunga yang layu sudah mekar. Sayang, hejap. Kenapa? David. Haa. Ni bazar Ramadan. Haa, tahu. Bazar Raya. David, pilihlah baju. Bazar Raya. Dengan Zara. Bikin baju raya untuk David. Haa? Tak apalah, tak payahlah. Ada dah baju. Janganlah macam tu. Ada baju. Beli je baju. Nanti David sorang-sorang nanti tak ada baju. Okay. Kita tengok sama-sama. Oh, nak yang ni lah. Ni. Tu boxer. Ni. Baju oren tu. Baju oren tu. Ni okey lah cik buat baju raya. Oh, minat oren ni. Boleh. Ni. Oren minat oren. Merah tu ke. Ni hampir yang seluar yang ni. Hampir semua. Apa tu lagi? Seluar yang ni. Oh, tak nak belanja. Ambil lah semua. Boleh. Boleh ambil semua. Naki. Okay. Yang ni. Ni dengan yang ni tak nak. Yang ni semua nak. Yang membadai sudahlah. Mantai ha. Alah, Naki bukannya selalu ya nak raya je, banja je lah. Aduh. Kita orang dekat dataran. Beli barang raya. Boleh. Risa. Bazar. Tanya Naki. Abang, Devi nak semua kecuali yang apa tadi? Nak semua? Tak ada lah. Raja je. Ya, Lisa aja. Mana Lisa? Akilah. Bukan selalu Lisa pergi toilet kot. Dia pergi basuh muka. Selalu nanti. Raja lah Dewi tu semua. Mak, kan boleh dapat dua pasang je, Mak. Boleh, Mak. Nanti kalau Naki ada lebih, tahun depan kalau ada lebih, nanti buat lagi. Okay. Kalau tak elok yang sini, kita tengok kedai next. Jom. Jom. Mana Elisa? Oh, dia pergi toilet. Mesh ni. Tadi dia yang cakap. Nampaknya. Nampaknya, tak apalah. Kenapa? Belilah baju, Mak. Ni lawang ni, makcik. Kalau makcik pakai baju kocos ni, meragam. Bukan meragam, melaram. Melalam. Ragam lain. Ini dress je ni, dress. Mak, tengoklah Mak masuk.
Jangan malu, tolong mak saya. David, main masuk. Ha. Takkan nak suruh beli kat sini, oh. Tak apa, masuk je tengok. Malu lah, bumpang ni. David, nanti David kena belajar juga, tengok baju. Ha. Mak, mak kan dah ada 10 baju. Eh tak apalah, kan lagi nak belanja. Ai, takkanlah 30 hari raya 30 hari baju. Lah, baju raya mak beli. Raya 30 hari eh? Biasa hari biasa. Ha, raya 30 hari. Oh. Ha. Kita... Oh, pengsan aku macam ni. Tahun lepas mak raya 30 hari okay. Tekan tak tahu. Tak tahu ni macam meriah sangat mak. Eh, tahun lepas adik. KP. Ah, pergi tengok dengan mak, tengok baju dengan akak. Pergi cepat. Masuk. Ah, Nisa. Mak dia ada di sini bisa Vic. Oh, eh, tapi pasal apa baju perempuan ni ada? Lelaki tak ada? Tak boleh kau. Tak ada banyak sangat. Baju kaya perempuan. Nisa. Ya, ya, ya. Bang nak cakap dia nak beli baju untuk wah. Hah? Naki cakap dia nak beli baju untuk wah. Lu pilih lah. Sampai kan ha harta mazik kat baju. Nyonya. Sudah dah buat sui tak apa cek duduk belakang sat. Ai nyonya. Adik, mai tengok baju cepat. Mai akak. Ah, okey bang. Baju mak. Boleh pakai mak. Nak yang ni. Cantik ha. Oh, tak boleh. Cantik ah. Ni sebelah yang next lah. Nak tengok yang next. Jom. Adik jom tengok yang next. I don't want this one. Kejap abang pergi dulu abang. Sini. Ha. Hmm. Warna yang ni. Tapi dong cakap tak sesuai. Ini lu tak pakai singlet ke? Ha? Nak pakai singlet? Ha. Wah, kau satu pakai putih yang ni kuning. Wah, tak ada lagi. David, ini baju Melayu lah David. Wah, Cina. Ambil baju Melayu. Hah? Wah, Cina. Haa, dia pening ke tu? Tapi tak apalah kalau lu pakai baju Melayu pun. Tak ada tarang pun. Okey. Lu pilih lah untuk wah. Wah, tak tahulah. Tak leti lah. Lu pakai baju kulit hitam tau. Dia matching. Hitam. Okey. Okey. Lu pilih kan nanti. Mau segan lah. Okey. Dia perempuan je banyak. Nantinya dah mahal. Gila. Kepak gabung. Adik tengoklah. Hah? Biasa. Ah. Pergi tengok, tengok. Naik ni bang. Mak. Oh, mak. Macam sama owner je kedai ni. Mak. Oh, mak. Sama owner je buka kedai berbeza. Jangan buka bawah warna. Ah, tak apa, warna hitam. Lisa cakap hitam ah, senang. Kalau hitam mana ada kalau hitam kat sini? Tu. Ya ada hijau. Kelabu. Ya, kalau dulu. Okey, wait. Ya awak je tidur, wait. Awak benda aku 12 dah. Okey. Mana ada royal blue? Ada cakap jangan hantar semua sama kan? Ni? Kedai banyak kali tapi owner je semua sama. Hello. Halo Emi. Emi, thank you for the 30 ketupatnya. Ah. Buat tangkap Aiman dengan Roy tak puasa. Serius ah. Okey. Okay. Bila lah nak berubah dia orang ni? Follow tadi dia orang tau. Buat kerja senyap-senyap. Roy tu tak apalah dia non muslim. Tapi Aiman pun tak apa dia dekat pink. Oh yalah. Biarlah tu. Biarlah dia tak apalah. David dah tengok baju David. Tu Lisa cakap dia tolong pilih. Eh, ada beli lah baju bayar. Dengan David, kali hitam. Wah, ya, aku dah pakai kali hitam. Thank you, Eminis. Wah, lupa lah Eminis pula. Eminis. Aku beli tahun depan tau. Depan pula. Eminis, thank you for the game. 34 dan 30 roses. Ni memang, eh. Yang pakai keliling. Yooo.
hitam tu untuk orang nak pergi kubur ya. Adik pergi tengok ah, kubur kubur. Ha ah, kubur. Kubur. Bunyi macam pelik eh. Jangan tukar huruf dah lah. Okey okey. Okey dengan oh, J tu jangan tukar. Takut ni, mana takut ni, salah kata. Mana ni Kia jual baju. Dia baju mak. Malam mana ada Kia dia baju baju Rokia. Eh Minis, thank you for 30 ketupatnya lagi. Kylo Liza, thank you for 2 ketupatnya. Murah-murah aja. Dah akak dah beli kan dah ni. Akak. Akak. Eh, nak maghrib dah. Nak maghrib kan? Dia ajak beli baju tapi dia yang beli. Dia tak popek-popek je. Wah, nak beli baju. Tak lah, dia ajak beli baju tapi dia yang belikan. Dia yang pilih color dia, tapi tak payah ajak. Cepatlah adik, pilih. Haa, jom. Pilih apa? Lala dah belikan lah. Lala dah beli dah. Haa, jom. Wai, thank you for the lollipop nya. Lampau lambat sangat pilih. Haa. Jom. Dia pergi mana? Kereta kat tempat lain. Ai. Dia nak pergi buka, buka. Tak apalah Lisa, kita kita beli dengan lain lah nanti. Eh. Tapi Lisa dah ada dah baju kali hitam tu. Oh ya. Tak apa nanti. Nanti gua pergi cari baju warna hitam bagi sama. Nanti bagi pinjam baju lu. Nak tengok sama tak color. Boleh. Okey. Ha, okay, dah. Nah, jangan jangan sedih. Let's go. Okay. Come baby. So Alisa ada beli dah, itu pun dalam RM10 lebih. Oh. Ah. Apa nanti kita pergi tengok. Haa, Alisa dah beli dah, dekat rumah dah. Haa, nanti bagi watak pun nanti kita beli sama-sama eh. Boleh. Haa, okey. Ini pun first time ni gua beli baju ni. Haa, kejap. Hey Minis, thank you for the 2 game packnya. Aku kena santau lagi, tak ada lagi. Wah, tak pergi sekali dengan Lisa. Mana wah tau dia lah nak ajak pergi beli. Eh, duduk sini, makan sekali. Lu langkah je makanan tu eh. Mana dia boleh lalu si tengah-tengah ni lah. Pergi. Cekik darah terus eh. Tak ada tunggu. Kita hazan lah. Mata Azri tu nampak lagi dah hazan eh. Tiba-tiba tengah hari tak gigi. Faham? Faham? Duduk. Oh, duduk. Baca dah doa. Dah cekik nak doa pada cepat, hati cepat, eh. Cepat, sagi takut. Thank you HDLS Ani for the ketupannya. Lah. Minis, thank you for 30 level up-nya lagi. Mantap lah. All the healing, thank you for the 2 ketupannya. Ayunya duduk. Yang aku pelik lah ni. Dia kena jaga kat Ayu kan. Dia jantan nak David duduk macam terbalik pulak. Awal ni, biar pi lah. Aduh, hang ni. Biarlah dia. Dah aku berkasar kan awal hang ni. Dah betul, dia tadi hang cekik je lah. Aduh, aku cekik hang apa ni kan kau tengah makan ni kan. Cubalah belajar sikit, duduk simpul. Aku tak suka lah duduk macam tu. Duduk macam jantan tu dia. Biarlah dia Rafi. Duduk apa hang? Nak gantung aku ke? Masakan mana boleh bercakap. Tak ada. Kau ni apa? Sampai aku ni. Bobe mai. Mana bobe? Ha, pas pas aku tu murabak ayam. Bobe mai. Nah. Okey, thank you. Alhamdulillah. Udah bobe mai ubok betabok. Ah, duduk sini. Eh, mana ni? Tadi kali pangin. Mana? Wah, tidur dua sini. Kali pangin. Tak beli eh? Bobe bawa oh, kali pangin. Apa? Udara bawa apa tu? Alah, bos. Duduk apa? Aduh, kenyang. Alhamdulillah. Sedap. Eh, dia lah. Bos bear duduk. Nyampah je tengok dia makan ni. Eh, pak je muka. Marah apa? Kenyang. Dia kenyang sangat tu. Bagohan lah. Mana boleh lepas makan baring? Kau tak baring, orang mengiling. Kenapa tu? Kenapa? Nak air. Dah air ya Allah. Zara, hantar gua adik kan Zara. Muka sama kalau. Malah nak marah dah. Padahal ni. Nasib baik ada air. Nasib baik ada air. Dia pijak pokok debut you.
Mana ada, tak nampak kan dia baring atas-atas aku punya bahu ni. Hampir jauh perut David lah ni, yang tendak ayam aku. Tang ayam aku bersebab. Tak ada pun. Tu kaki yang tengok tu. Tak, bukan. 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 Ini bising lah azan kan? Eh. Hormat sikit azan tu. Aku mulut bebel sikit. Jangan cakap dengan makan tengok kan. Jalil. Tengok Jalil. Elok dia makan ikan sopan santun tu. Dia tidur ke ni? David? Tahu tak kenapa Lisa aku sopan santun? Apa? Kenyang. Oh, tak tahu. Tengah senak tu. Jalil? Ya. Rest idea rest eh. Ha? Rest idea. Tak jadi rest. Tak jadi. Tu Aiman lembik eh. Tak ada Milo. Ayang. Dia bukan lembik pasal tak ada Milo. Rara, Rara, hantu buat dia. Apa ni? Kenapa ni? Tak ada. Apa kat time kanyam ni? Amboi. Eh. Makin berani depan dia. Jangan tak payah tegur yang tu. Kau ni sebut dia mention nama laki mula. Zara pingsan. Zara pingsan ni. Budak kenyang sangat tu. Kami tak buat. Kami tak buat apa-apa. Budak kenyang sangat. Apa ni? Kenyang sangat tu. Dia tidur betul-betul. Kandungan okey ke? Makan ni. Kandungan dia? Dia allergic tu, ada allergic makan tu. Makanan. Tu. Cek tadi makanan, tengok telah pingsan. Thank you Aina for the 11 losesnya. Allergic makan eh. Nanti kau buat ni jumpa doktor. Baik kita cek dulu makanan. Jangan tekan perut abang. Jangan tekan perut. Allah nak tidur balik. Allah. Aduh. Zara kau okey tak Zara? Eh okey. Okey. Lagi sedap hidung. Semua. Tak cuba apa je, Bi. Semua tidur kain mana ni? Abang! Nak. Abang, nak. Apa? Nak usak kepala you. Nak usak kepala you. Boy. Baru luka ni. Taulah masa-masa petangan tak ada nak susuit. Tak usah sentuh. Bukan main lagi. Padah muka kena malah. Oh apa lu ni? Apa? Bisa. Orang kampung. Kosong itu titung. Abang David, kampung gua nama Abang Moon kena salam kat people live semua. Abang Moon, wah aku salah Abang Moon. Wih, tak sebaik jalan-jalan. Kau kena minta maaf David.
Hello, aku tak tahu nak cakap macam mana. Aku tak tahu. Lisa minta maaf. Apa pahal tanpa wah? Sebab Lisa ya, potong kenapa? Oh, ambil kesempatan eh. Oh. Anda dah jom mali dulu. Dah, cukup. Jangan ada benda-benda. Nada jomal ni jomal ni tu. Eh korang. Orang kampung aku apa? Abang Mun kirim salam kat semua people live. Okey, wassalam. Salam. Jom balik. Assalamualaikum. Jom David. Ha? Apa tadi Man? Mana kita balik? Pergi singgah butik kejap. Lepas tu kita balik rumah kampung ni. Butik. Tahu lah Man. Tahu. Tak Naki. Dekat on the way nak kampung tu kan ada jual buah butik. Aslam lah. Kan, pergi butik nak pergi tengok baju korang. Bukan nak ikan. Butik. Butik ada baju. Tu bukan buah. Bukan. Buah butik. Tak, David. Mana Olin tu? Kita kena baju. Kenyang. Lebih kenyang ni. Lebih kenyang. Tu lah. Tengok apa kot. Berhenti sebelum kenyang. Dia pre Indian ke? Oh, perut besar. Oh, buncit. Mata aku kenapa? Tekan perut dia tekan. Makan tak ingat duit. Weh. Tekan perut keluar. Boleh tak kita gerak? Tapi tekan perut dia ke apa dia? Tu hang tekan tu. Ui, dia buat pelik eh. Doktor tak ada. Tekan perut. Mata hang tu nampak lain. Dia buat pelik hang. Hang buat pelik eh. Hang kalau balik alur start aku putar pula. Aduh. Ha. Yang boleh hang nak putak kepala adik aku pula. Ah, no, padam ke hang? Padam ke hang? Nak putak kepala adik. Dia buat lock-lock lagi kan? Kalau ni adik aku dah kena dah ni, Naya oi. Geram aku oi. Tok awak hang tak buat dengan kau pun? Han diam. Han diam. Sudah. Aku geram mati kau, aku geram mati. Ha? Tak ada apa kerama kan. Kita buat biasa. Adik hang ni aku tak tahu. Hei, geram. Sini. Tak boleh nak apa ada. Tak, sekarang ni nak cerita macam mana. Mungkin dia tak nafas tu. Yo, kita pergi ni. Butik-butik. Aduh, bawa pisau. Kalau macam tu. Sabarlah. Kesian orang tua ni. Sampai dah ajal dia. Man. Dia tak bernafas nanti, Man. Kepam. Itu nama Jalil bertahan. Jalil bertahan. Eh, dia orang dah gelak dah tu. Lisa, jom. Bukan dia Lisa. Tu dia orang dah gelak. Jom. Sekarang ni kita balik dengan siapa tu? Maybe. Yeah. Nah. Tinggal kita macam tu. Dia marah kat kita ke? Haa, malah ni. Marah? Lajuk. Lajuk. Nyeng tu. Tak, hari ni kan? Haa. Lisa suka lah. Lisa tu sebab apa? Lisa dapat usap jodoh Lisa. Dari tengah tidur. Oh, lawyer? Hah? Lawyer tadi ke? Bukan. Tak apa lah, tak apa lah. Lagu lau je. Alah. Eh, lu tak... Lu bangun? Mana tidur? Serius lah? Serius lah? Lu bangun? Mau buat tidur je. Oi, jangan ambil tombol, Tinggal kita orang lah tadi. Jangan ambil tombok. Amboi. Aiman, jangan ambil tombok, Aiman. Jangan tombok. Zeli turun kereta ni. Aiman nak buli Zeli. Pik. Abang. Dia tengah marah tu. Abang. Wah, dah tukar baju lah semua. Semua dah tukar baju lah. Kenapa kelahi yang ambil lah? Tolong! Masih apa ada gaduh tu? Tak tahulah. Malu kau dah tua-tua bergaduh lagi. Dah. Dah. Biar kat bawa kereta. Nampaknya nak gaduh, aku otak ni. Abang? Haa, saya bawa. Buka kereta. Tak boleh buka, abang. Tak boleh, abang.
Okay. Koci berak kita. Tak boleh. Alamak. Nak rosak lah ni. Jam kot. Pintu ni. Eh, hey, 15 apple. Happy birthday. 15 apple, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to 50 apple. Happy birthday to you. Dah pukul 12 kan? Haa. Kena buat ni. Haa. Mata dah duduk depan. Dia duduk je lah mak depan. David. Haa. Tolong bagi carry ni. Carry ayah. Duduk lah mak. Ya je lah. Berhazim. Alamak nak kikas sendiri. Kenapa abang tu kasih pelarisa? Tak tahu. Dia tak nampak, dia tak nampak, dia tak nampak. Aku ngapain tak apa dah. Abang kita balik rumah eh. Sama. Ah, kata pergi butik tak ya? Eh, butik. Butik kat mana? Sebab apa? Butik. Apa nak kipu dia kan? Butik hari tu ke kak? Ah, boleh juga. Cuba. Ah, okey, dah dapat. Dia meriaknya. Setiap pergi pakai seatbelt semua. Aku terkeluar. Angin yang lebih hari bahagia ini. Akak, muka akak macam scary teacher. Scary apa? Scary teacher. Yang macam dalam game tu tapi rambut dia je beza. Muka dia adalah sama sikit. Sebab muka kau marah dah tadi. Macam mana kau tak marah tu tengok abang? Aku marah. Abang okey, abang. Abang kawal sikit. Ha? Abang kawal sikit perasaan tu. Eh, abang okey je. Apa lagi? Nak bertumbuk kan? Oh, apa lagi lah. Salah ingat butik. Oh, yang ni untuk butik gay. Bongok betul abang pasal. Wah, apa lu perasan? Kenapa? Betul lah. Lu rajuk dengan wak aku. Eh, tak ada lah. Murau je. Kau lu rajuk-rajuk ni. Dah. Turun. Betul lah. Aloh, dia apa yang pas? Wah, rasakan lu patut beli yang kat sebelah sana lah, David. Eh, mau pergi sana lah. Macam menarik je. Apanya? Tu ada kedai baju menarik kat sana. Walau rasa lu dengan jalan mana? Sesuai lah. Jom. Mana? Jom. Sana. Mana? Sini. Tu. Mana? Tu. Hey. Ah, orang tu sesuai ni. Bukan. Aduh. Macam kena je. Macam lu je kulama. Lu buat modeling ke sekarang kulama? Mana macam muka lu je tu? Bukan. Eh, tapi aduh. Macam betul macam kau lah kelama. Ha. Spek dia sama semua. Buat modeling itu macam itu macam Madi. Mana Madi tak sama ni Madi tengok lambuk je rambut lu. Mana sama lain. Part time. Bukan. Eh, apa tak cukup ke gaji? Bukan. Tak cukup bagi tahu lah bos tu. Tak payahlah buat sebab macam tu sekali aku lama. Bukan. Aku lama. Kita bos lah. Kenapa Zara jadinya tu? Apa lain ni? Baju raya buat apa Iman? Lu diam. Tak lah kak. Apa tu? Mak akak ni ada sakit ke? Setiap kita pergi kan? Akak lupa ke masa hari tu? Ada lagi yang beza? Tak ada. Mak akak Kedai baju. Jumpa kat kedai baju. Okey. Udo David hang. Udo handsome.
Udah, jap bila orang tukar baju. Baby. No. Kuni ke baju lu? Baby. Baby, ambil okay, baju koyok. Haa, tu lah. Nak beli bandel lah. Biasalah, beli bandel lah. Bandel lah, mana mampu mah beli butik-butik macam ni. Boleh mah, janji you style mah. Cantik tak? Cantik. Nanti mah cari baju sama. Sekejap. Tak ada raya? Tahu ni raya warna apa? Awak hang nak raya pula. Raya warna apa? Punya tak ada kain blanket nya, tak ada. Tak ada. Aku ni aku mampu pakai blanket muka. Cak gajah. Ha, kenapa kau sini? Tak boleh. David tukar baju lah. No. Macam fashion tu. Kita apa ni orang panggil model? Style. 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 Nampak apa orang cakap? Nampak macam muka orang biasa tau. Nampak model. Oh, dia all yang clear. Janganlah. Kasut purple. Apa, spek purple kena. Kena. Patient lah. Ini kalau debit pergi tu apa nama tu. Eh, Minis, thank you for the gepek je. Pala batah tau. Mesti ramai awet nak. Pala batah. Tukar baju apa ni? Oh. Jadi kalau hang pergi Pala Batah ya. Ah, dia bukan tempat Pala Batah, dia tempat Bukit Jambui. Oh, Bukit Jambui. Pak Bukit Jambui main SK team. Selebe. Oh, Bukit Jambui. Dia awek kedah si kon. Tak ada ya. Ha, awek kedah boleh pak. Tak ada lepak kedah. Dia tak dia pergi lepak sana Geni Plaza. Bukan Geni Plaza tu, Queens Bay. Queens Bay mall. Oh, tapi jangan dekat rokok lagi Lisa dengar sikit hati. Kedah kan tak ada shopping complex besar. Lepas ni hang kahwin tak leh dah. Oh, dia mai depan mai. David dah ambil baju Melayu belum? Belum. So Lisa pilih. Lisa tak pilih, tapi pilih je. Bagi tahu saya kat David. Jom sini. Pilih. Hang ni pilih seorang. Kat sini lu pergi pilih kat luar ni changing room ah. Pilih nanti balik nanti waterline. Okey. Mama. Hang tu kira ke? Hello. Wei. Rafi, sini jap. Hey, so, let's go. Thank you for the undercare line. Whoop, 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 whoop. Siap bawa Q snooker siapa? Oh, tu Luffy. Q snooker tu limited item tu. Mahal juga. Oh. Kembali biasa balik lah. Apa? Selesa baju ni lah. David, size berapa? Size berapa? Apa dia? Size W. Ha? W. Oh, cantik. W, okay. Ha. Dia size W. Size W? Size W, size mana tu? Size W. W? Dah ambil belum? Mana lain nak buat? Okey tak? Ikut lah. Ni pun cantik kot. Yo! Kebelakatan tiba Sultan Lodger X! Thank you for the perfume-nya! Halo Lodger! Dah habis terlaining ke? Dengar cerita polis dengan terlaining. Eh, David. Hey, what's up? Apa ni? Payet lah? Oh, payet. Haa, yeah. Apa ni? Beli baju? Haa. Tak ada, Sally ikut. Sally suruh ikut. Oh, okey. Nah, Bibi. Dah, ni lah. Ni apa nama? Baju Melayu ada kat sini. Ada. Apa nama dia? Shop Bag Wine. Macam mana je Shop Bag? Shop Bag je Shop Bag. Terima kasih. Ni kali hitam lah ni. Kali hitam lah. Haa. Nanti balik awak cuba eh. Oh, dapat baju. Payuh minyak lah. Thank you Owen Leza for the follow-nya. Kita ada 25 new follower malam ni. Mantap.
Orang ni betul-betul nak beli pilih baju kat sini. Nombor berapa aku lama? Lama? Oh, lupa. Jom tak cakap. Eh, Jalil, nombor berapa Jalil? 574. Okey, okey. Lupa tak cakap. Tu Zara kat slot tu. Baju kurung nombor berapa? Oh ni aku nak tanya baju ni. Eh. Aduh macam mana nak sabar eh. Dia pun tukar baju ni. Macam mana? Aduh mak eh. Tak aku nak tahu baju aku ramah pakai ni nombor berapa. Tak tahu. Awak aku dah blok. Aku cari tak jumpa orang tak. Mana Jalil? Weh Jalil. Jalil. Tu dia dah buat keras blok Jalil. Ni apa? Seluar ke? Nombor berapa? Oh eh David, hang punya baju nombor berapa? 574. 574 lah. Seluar berapa aku lama? Seluar tak tahu. Tanya je Lil. 574 lah, Sally tak jumpa. Ada dekat Toso. Ah tu tu tu, ha, tu. Tukar color. Oh okay. Jalil. Wah lawa ni. Jalil. Kenapa tak cakap? Bila dia tengah buat benda tu dia tak boleh cakap. Dia tengah tengok ni. Dia automatik tak boleh cakap. Kan. Okay, David. 187. Haa. Okay, kena ni baju ni seluar. Haa. Haa, baju raya. Eh, seluar saya siapa? Haa? Seluar apa-apa? 187 tadi. 18 Ah, 187. Baju ada sedikit koyak. Okey, ni cun. Kasut layar. Anak apa eh? Kasut layar pun ni. Oh, boleh nampak Refizom. Eh, Dibi, apa pasal apa kita sama kalah? Awal semua kali hitam ni. Aduh, nyapalah. Tak ada lah kita orang nak macam-macam kalah kali lain. Dia buat kalah ni. Tak puas. Kita orang nak macam. Tak puas. Handsome lah, Dibi. Tak puas order. Mana kasut? Mana eh? Katuk itu mana? Sini. Cik buat kuning diraja. Ha. Pakai slipper je lah. Ha, boleh lah ni. Malah lah fikir. Aman. Cuba hantanya tanya Zara. Seluar hitam okey. Kasut je tak kena. Pakai kain lah. Tak kena. Kasut nampak besar pula. Ha. Oh tak boleh, nanti Joe Frizo malah kalau pakai kasut je. Oh. Kurang gelap pula, dia macam dah habis gelap lah ni. Capal tak ada. Haa, ni boleh lah ni. Haa, okey lah tu, mantap lah. Haa,
Aku Sally lawa lah. Sally dengan you kau. Lawa kan? Lawa. 187. Dia dah berjadi Power Ranger. Wah, matching ah. Haa. Matching ah, lu orang dua. Hai, nampak sama. Solar putih tak ada? Eh, putih ah, tak apa lah. Nanti kotor lah. Eh, sampin tak ada sampin? Sampin tak ada? Aku pakai kultam lah. Ada sampin dia. Ada juga sampin di sini. Tak tahu. Mana-mana? Tak jual sampin lah. Oh, songkok ah. Eh, Pak David, wuih, handsome. Pak David, wuih, lewat jam. Handsome lah. Handsome lah. Songkok, songkok ada juga ada sini songkok. Eh, Lisa, Lisa, kau pergi sebelah ni, David. Songkok. Songkok ada sih, tak ada eh. Eh, jauh, dia tak dengar. Songkok nombor berapa? 5.34. Oh, songkok, songkok sini tak ada lah, Pak David. Tak ada lah. Haa, songkok kena pergi kedai, kedai aseng yang lagi. Aseng je songkok. Janganlah dia pakai baju ada biru. Aseng je songkok. Kurang mak. Ah, dia, dia. Dia nama je Aseng Abang Dewi. Tapi dia sudah masuk Islam lah. Tukar dia. Tukar lain. Apa pula ni? Tak ada. Aku tak. Dia aku je pakai warna biru. Aku nak tukar warna lain. Tak nak. Kau tukar sekarang. I don't want. Dah bergaduh. Dah bergaduh. Biarlah. Dah bergaduh. Pandai-pandai settle. Pandai-pandai dia settle. Okay, alah, baru nak nyolok bakar pokok tu. Tak ada nyolok lah. Gaduh, gaduh. Biar dia orang gaduh. Nanti wah dah ada baju. Christmas tak guys, jenis ni? Okay tak? Nanti wah nak beli sampin lah. Oh, lama-lama shopping baju layar hari ni. Lambuk balu? Tak nak lah lambuk balu. Ni lambuk orang lah. Ni sangat-sangat eh, Iza. Betul lah Iza, betul lah tak tipu lah Iza. Hihi. Dah ambil gambar layar. Gambar layar, layar lah ambil. Semua pergi busy hari ni tu lah, semua pergi shopping. Premium oh. Oh ya, yeah, premium eh. Hai, lama betul lah shopping ni lah ni. Oh, shopping sekejap je. Hitam tu premium. David Mojo eh. Apa ni? Lalu. Kalah perempuan shopping tu lah. Oh ni mesti tengok Allah lamanya kedai ni. Malas lah. Beli kedai lain lah. Sian dia. Tengah ada sale ni. Bang sini. Bang sini ada sale ni bang. Tu lamai tu. Aduh. Dia tengok lamai dia tak nak beli lah. Tak tahu ada sale. Boleh David, kita jadi guard lah kat pintu ni. David, wakasi lagi tak ada keluar noti eh. Eh, tak ada eh? Oh, dia kalau give yang 10 10 coin ke atas ada. Ah, tapi thank you tadi owner healing. Thank you for the TGIF nya. Sorry, aku tak pasan. Kak Lisa mana? Ada dalam tu. Tu tu bola dengan Luffy tu. Oh, pakcik. Pakcik, koyak. Wow! Pakcik, baju koyak. Wow! Sila lah, cik. Koyak. Baju koyak, oh, cik. Jumpa. Aduh. Aduh. Eminis, thank you for the ketupannya.
Baju penyanyi nombor satu lah. Tolonglah. Jubah tolonglah. Maci. Baju tak habis lagi. Kalah salim balik lah. Nanti layar belum pakai sayang. Jom, antara cari sampin sekejap lah. Ada tak? Oh, tu lah. Sampin dah ada. Belum? Belum. Tapi tak tahu lah. Tu lah. Sampin tak tahu dia, dia orang dah masukkan belum. Nantilah cari. Mungkin kedai ni tak ada. Kedai ni songkok pun tak ada. Apa ni? Ponson Beast. Kat sini pun je terkejut. Lepak. Lama betul membelinya. Tak ada duit. Rasanya itulah. Biarlah diorang beli baju. Kita dah jumpa baju. Lama betul. Itu dah tu sakit dah kaki wah. Tunggu. Steam Deck lepas, tak lepas. Steam Deck tak boleh rasanya. Sebab ni guna 5M. Kedai asing kat mana? Entah. Jali cakap kedai asing. Bapak lah korang ni. Jali, Jali. Lu lalu lalang depan ni jap. Lu orang lalu lalang depan ni boleh? Guna record. Go Power Rangers. Betul-betul dia lalu lalang. Oh. Ah. Nak record sikit. Okey dah. Sudah ke David? Ah sudah, thank you. Okey okey. Halalak boleh ha guna. Ah boleh David. Ah dah. Dah okey. Buat tahu untuk apa tu apa David? Ada lah. Ah ya. So next kata-kata bukan eh? Eh bukan. Bukan. Ah, bukan. Bukan. Bukan dah. Roy. Ah. Tak habis lagi ke shopping? Aduh, dah lah ni menyesal lah waikut. Tu makcik Rokia tu lambat. Dia cari baju tak jumpa. Tak habis lagi si makcik Rokia. Banyak baju tak kena. Waduh. Dia dah tua, dah season mah. Ni fashion terkini mana kena dengan dia? Eh apa ni keluar binatang ni? Pisau ayak ni. Dia kena pergi beli kat Pak Sen tu, Pak Sen. Eh apa keluar pisau ayak anak aku ni? Ha, dia punya fashion kat Pak Sen. Sini pun sama ni eh. Tu The Store. Okay, ada The Store sini. The Store tak ada dah. Dia tukar nama. Tak ada lah. Ha. Bukan paksa ke ni? Jalan tar. Ha. Ha, jalan tar satu. Oh. Sogo, Sogo. Hati lah cuba pergi tu. KWC. KWC. Tahu dah. Orang kata Milo satu kota. KWC, KWC. Katanya lah. KWC tak mahu. Tak mahu. Ha? Macam kita ni okey lah, bulan bintang kan. Tak habis lagi ke ni Encik Rokia beli tu Lisa? Rasanya lapar sangat kot dah 12 tahun. Tak habis lagi ke beli tu, lama betul. Emang kedai pun tak sediakan kerusi ke untuk lelaki-lelaki duduk kat luar ni. Jadi cik duk tengok makcik Rokia tu. Kalau kalau ni tak kena, kalau ni tak kena. Ada keluar, ada keluar. Makcik mana tudung makcik? Cik nampak pakai tudung ni macam. Eh cantik lah ni cik. Bawang. Gorgeous. Cantik eh. Cuba jalan, cuba jalan. Makcik lagi makcik. Cuba, eh lu dengan bapak lu sama eh. Cuba jalan cik. Makcik jalan makcik. Tengok sikit jalan tu.
Adam biasa lah. Oh, nampak style makcik tu. Dia raya. Ni orang panggil raya makcik. Hari kepelat tu. Oh, line clear makcik. Rasa makcik nak tukar lagi tinggi dulu. Singgah dekat line. Excuse me. Aduh, ni saya radar, sibuk ya nak. Nak berkepik ya 24 jam tu. Pajuh ni, biar pi lah nak berkepik kan bukan berkepik lah. Kali, ingat hormat sikit orang single ni. Cek single yang hormat sikit. Tadi istilah perlu hormat pun. Hormat sikit orang single. Eh, Aminah pun ada tengah pergi eh. Tak perasan lah dia. Oh, dia ada lagi. Haa, ada. Wih, macam Rokia ni. Wih, ni cantik. Wih, dia. Wih, ada peluang eh. Odea, macam Rokia. Odea, macam Rokia. Gila, dah Rafi. Rafi pun gila. Rafi gila. Meracik awal. Makcik, makcik Rokia single lagi, makcik. Hei. Jom makcik kita pergi dah kahwin dengan orang Siam. Oh, gila. Apa, pergi Atom ni apa? Casing phone. Ya. Bukan screen protector, tak payah. Wah, Zara betul tu borong lah, Zara. Makcik, jom kita pergi Atom, makcik. Zara, kau boleh pukul orang pasang. Mana mana pasang, Zara? Ha? Pasang beli dia tumbuk orang. Mana pasang makcik? Bodoh, makcik Rukia hilang. Cik Rukia tadi pergi, ada. Mia. Ni apa lah, Mia Liu ke? Dia dah tukar. Welcome, VIP kita Saddam. Hello. Bang, cuba lompat lipas. Payet, lompat payet. Kira nak lipas. Kalau orang cakap ada lipas tu lompat. Dia bug. Dah okey lah. Dah okey. Kalau sebut ada lipas tu lalu lompat je. Dia bug. Okey. Cik Rokia style. Dia macam Datin Maimun. Hai lah, Fizom ni untuk mengayak lah. Halo Liki, waalaikumsalam. Halo. Abang, dia tidur dengan ngantuk. Kejap. Kita pergi rumah kampung. Tapi atas ni. Boleh masuk. Motor ada sana weh. Jom. Ni nak balik mana? Rumah kampung. Rumah ni. Rumah kampung. Jom. Senana ni. Jom. Zala, lu dukung lah mak lu tu. Abang. Mak. Dia dukung. Ya ni laki kenapa tidur? Alah, abang. Laki wah. Oh, memang tak leti makan ke apa? Orang kampung lo boleh pergi tengok ada lo ni. Seko-seko tak leti makan ke apa? Shit, pengsan je. Oh, stres betul lah. Tak pengsan kena tunggu medik. Tunggu lagi berapa puluh minit. Adik masuk dulu dik. Masuk kereta dulu dik. David masuk dulu David sebelah mak Zara. Tak boleh. Kena Kelly. Tak boleh. Kena Kelly. Pengsan lagi pengsan. Loh, lagi pengsan. Hai, Mak Zara. Dah pergi Kelly Mak abang Cepo. Okey dah. Campak tengah jalan. Tengah jalan ni. Sini ni. Biar tak tengah jalan. Bagi pengajaran sikit dik kat abang tu. Ya kalau kita tak bagi pengajaran macam ni lah. Alah cakap orang lu bersama. Mana ada? Wah dah lama tak boleh macam ni tau. Elih. Elih. Boleh main. Elam. Untuk codok rabat lori ku tu. Jalan bumbu ku. Puasa lebih jam. Nak kenapa? Sudahlah. Dah stres. Dah stres. Ha. Ha, duk rabat kereta bumbung aku sekali.
kemek tu. Hang dah lah berat duk. Ni kedekut mampus lah. Hang dah lah berat 1 kilo. Tak ada orang berdapat. So temperature orang naik tinggi ni lah. 88 tu. Makcik jangan macam tu makcik sekejap lagi saya, saya ajak makcik pergi uptown lagi. Hei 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 jangan jangan. Oh. Saya anak burik bapak rintik. Oh, ha? Balik apa? Anak apa? Ha? Balik. Ha? Anak apa? Saya burik oh burik. Oh, bapak okay. Bapak burik anak rintik. Betul tak? Salah dengar kot tadi. Oh. Okay, jom. Salah dengar. Salah dengar. Eh, lu tak masuk? Dah, dah. Dah. Jom. Okay, jom. Mana ni? Elisa. Elisa! Lah ina. Elisa cepatlah orang nak gerak. Sini. Oh, ya weh. Gelakkan pula. Naik dukun depan tu tak naik kaki tu. Lawannya lawe. Oh, Allah. Manja ni adik seorang ni. Manja kali. Ada buah ni. Manja kali. Manja kali. Eish. Medak aku. Kalau ini mesti yang mahu kena. Uish. Masa Kelantan ke tu? Tak, siya. Oh, nanti dekat dekat telefon ni, telefon makcik. Bunyi macam tu. Siapa pula ni? Uish, tak siap kereta dia. Siapa tu? Langgar nanti hilang, langgar nanti hilang. Oh, selonya. Nanti hilang. Langgar, langgar bunyi yang ini. Oi! Apa? Tepi! Bang. Oh, ah. Oh. Oh, dah cakap bunyi kan? Ah. Oh, dah cakap bunyi kan? Lah aku eh. Ah tu tu bunyi tu bang. Ah ni bunyi ni, bunyi tu. Langgar bang. Melanggar bang. Dia nak pergi bank je ah, cucuk duit. Ha? Bank besar tu, cucuk duit. Betul ah? Betul. Abang ni kenapa berhenti tengah jalan? Kulma. La ilaha illallah. Apalah nanti jelah baliklah. Abang bahaya tu. Nampak tu. Pemandu ni. Mana ada doki korang ni? Saya tak David nak pergi cucuk duit. Kalau tak jadi lah. Rambut David still macam tu nampak. Kamu cakap dengan siapa tu Isa? Dengar tau. Dah bocor. Sorry. Ni dah bersalah lagi pula. Oh itu. Abang, kita kan? Boleh sehari lagi. Macam mana? Abang dan kakak sehari atau abang balik? Tadi nak balik dengan David dulu ke? Boleh tak sebab esok ada kerja. Okey. Ada kerja? Tak, bukan. Adik kelas. Abang kenapa? Allah. Berdendang mari berdendang. Sedapnya suara mak. Berdendang di seluruh alam. Bergema suara bergema nazam depan. Siapa yang buat kereta depan ni Sebiji macam Siti Nurhalijah. Sedap oh suara dia. Eh guys, siapa yang tahu ni? Makcik punya TikTok, tolong bagi nama jap. Cedih ni semua sunyi. Suci terdengar nurani. Yesus suci salamulillah. Bagaikan berangkir. Finsa di sana sini. Mia je, Mia Liu. Dulu nama dia Mia Liu. Sekarang tak tahu dia dah tukar ke. Dia nak senja dah bang. Nak buka puasa ni bang. Oi, kak Walokia, kalau lu tengok live wah lu komen jap. Kok lari tengok. Si diri indah riaskan hati ku indah. Sambung. Sama lah. Bersihkan jiwa.
sesuci lebaran akan sempurna malam berdoa baik insan di pagi raya. Moga-moga terang pendosa. Mohonlah ampun maaf kepada ibu bapa. Tu ku mialiu betul lah, dicoba lah. Ku mialiu ada dah tukar lah. Buka lokya. Lagu dia Mia. Lagu apa? Ku senandungkan untukmu yang jauh di mata dan ku kirimkan kasih di angin lalu. Semoga semoga dengan rasa bangga ku harap di kau gembira. Kenapa lu gelap? Di samping, Jumpa esok eh. Okay. Bye bye. Alah, baju ni tak ada handmade. Makcik pakai ni eh, seluar palazzo. Bodoh style makcik seluar palazzo. Eh, wak gelap balik dulu eh. Okay. Nak pergi kerja. Bye. Okay. Bye. Makcik, terima kasih makcik. Sama-sama. Jumpa lagi ya, nanti Rayu datang. Okay. Bye-bye rumah. Bye-bye. Apa yang lebih lah. Bye. Eh, David balik rumah dah. Pergi kerja. Mau kerja malam ni. Oh, kerja. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Sayangi. Bye-bye. Enaki, wak balik dulu lah. Wak kena pergi kerja. Hah? Rumah. Dia cakap dia tidur sini. Daddy. Okay. Isap. Okay. Isap pergi yang ni eh. Bye. Tata. Bye. Kenapa nak pergi mana? Tak bumbu ke? Dah lewah lah kan lumba. Ah tu, kumi aliu. Tu. Tu, babai muah-muah tu. Cik Walokiah kita. Pergi follow dia. Kasih cukur 1,000 weh, dia nak buat live tu. Makcik, kasih komen cakap tu makcik. Mana satu ekor makcik, orang kampung wacali tu. Itulah lemang tak masak lagi lah tadi. Helmet tak ada, terlupa. Tak apalah, kita lalu jalan belakang. Polis tak ada sangat ni. Oh, tapi jap lagi masuk bandar. Tak apa. Walau sepolis tengah terlening ni. Yeay, ada baju lah ya. Yeay, boleh lah ya dengan Lisa tahun ni. Yeay. Wuih, first time ni wak nak layar dengan diorang. Boleh balik kampung. Wak tak ada kampung. Wah, first time ni wak balik kampung lah ya. Tengah cakap kau antipologi dengar. Tak ada, dia tak dengar punya. Ya. La. Macam jauh ni, dorang nak teman wah.
Gua tutup mata kat sini je lah, sebab gua sampai kedai nak terus kerja, nak tutup mata dah. Boleh? Gua tutup mata kat sini boleh? Gua tak boleh je pasang pepijat. Ya. Nak ikut. Agak low. Okay, on healing. Ya. Jauh lagi ni. Mana alap ah? Alap pergi dating ke? Alap mandi semua clear mana? Okay, dah lama. Yeah, David. Makan mama cok. Ini laluan membahaya ni. Pilulah dia kan risau. Apakah kat sini? Laluan ular ni wah pakar. Belok-belok sini, wah sudah pegang lah. Haa, nampak. Nampak teknik menyelit tu. Oh. Wah, kalau lumba sini, tak ada orang boleh lawan wah. Wah, malas je nak open jalan ni. Wah, open jalan biasa pun dia orang dah lintar pukang kan. Kalau wah open jalan ni, haa. Tercilik dia orang. Haa. So, kita... simpan, tunggu dia orang dah betul-betul power nanti baru kita open jalan tu. Baru ada cabalan sikit. Ha. Kan. Ah. Ah. Untuk dia ada tak ada? Sesuci tadi. Oh, dah masuk dalam kepala luar dah lagu Makcik Rokiah nyanyi tadi. Eh, bahagia je malam ni tak ada polis pun. Oh, selamat sampai oh. Yeah. Masuk dulu dalam store, killer stock dulu. Nyanyi sikit style lock. Dia masuk nyanyi lock, nyanyi lock tu makcik tadi. Apa dia? Kenapa GPU temperature lah naik tinggi sangat ni? 486 darjah Celsius tu. Nah. Simpan bag dulu. Loko lah. Nah, betul-betul tak ada polis tu lah. Betul-betul tak ada polis tu. Okay, dah sampai. Gila, pukul 1 eh ni, terajak. Ya. Cek kipas tu, takut tak jalan. Itulah, tadi wah dah bersih kan dah. Habuk-habuk semua kat situ ni. Ya, okay lah. Oh, nanti wah cek kipas dia tengok. Halo, Hakimi, walak. Nak layak kursi tu tak? Tak ada, dia hantar, dia cakap stok habis, dia dah refund balik lah. Stok tak ada, tak guna betul. Tukar thermal paste. Eh, PC wah baru lagi. Payung lagu layar. Wah, goyang nanti lah, tunggu layar. Haa, so okay lah guys, nak aku satu dah ni. Terima kasih undur diri dulu. Tengoklah sahur nanti. Kalau ada. Kalau ada, ada lah eh. Okay. David, thank you. Hari-hari teman kerja. Kerja lagi lah. Masuk ke sebelah eh. Aina. Okay lah guys. Ha, tak ada apa dah. Kita sambung untuk sesi berikutnya. Okay. Bye-bye. Kasih hashtag David dah beli baju layar. Esok kita nak pakai. Cuba sehari. Lepas tu kita simpan balik. Nanti layar kita pakai sekali lagi. Okay?
Hashtag tu. Bye bye.